Hai korang, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya Aisyah Cooking. Okey, hari ni Aisyah nak buat puding karamel. Mula-mula kita masukkan 1/4 cawan gula pasir dan 1/3 cawan air masak. Air gula ni jangan kacau-kacau ya. Biarkan dia larut dengan sendirinya. Okay, sambil kita tunggu karamel kita masak, kita siapkan 2 biji telur dan 1/4 cawan gula pasir. Kita kacau-kacau. Kacau perlahan je ya. Takut nanti telur ni akan berbuih dan tak cantiklah kita punya puding nanti. Kacau manja-manja je. Janji larut sudah. Okey, bila telur ni dah larut elok, kita masukkan 1/4 cawan susu segar. Nak tukar susu cair pun boleh, sesuai selera lah. Dan kacau-kacau hingga sebati. Dan masukkan sedikit esen vanila. Esen vanila ni untuk hilangkan hanyir dari telur tu ya. Kalau tak ada letak esen vanila, nanti kita punya puding akan ada bau hanyir. Sebab telur tu nanti akan bau hanyir lah. Okay, kita tengok kita punya karamel. Dia dah mengelegak macam ni, maknanya kita punya air gula ni dah larut ya. Dan kita tunggu sampai dia berubah warna. Okay, lepas tu kita beralih dekat bancuhan puding kita ni. Dan kita tapis dulu kita punya bancuhan puding. Sebab telur ni kan macam ada biji-biji macam tu. So tak nak lah nanti puding kita akan berketul. Tu kita siapkan bekas untuk acuan puding kita nanti. Dan kita sapu tepi-tepi tu dengan butter ataupun pelantar ya. Okay, karamel kita pun dah siap. Dan kita masukkan dalam acuan. Dan kita tunggu dia keras sikit ya. Baru kita boleh masukkan bancuhan puding. Okay, karamel kita pun dah siap. Dah keras. Dan kita masukkan bancuhan puding ni. Masukkan perlahan-lahan ya. Sebab nanti kalau kita masukkan terlampau laju, dia akan berbuih. Dan tak cantik lah kita punya puding ni. Dan kita tutup dengan aluminium foil. Untuk mengelakkan air menitik masa kita kukus nanti. Okay, air pun dah mengelegak elok dan kita masukkan kita punya puding ni dan kita kukus selama 20 minit. Okay, puding pun dah siap. Tunggu dia sejuk baru kita terbalikkan. Puding karamel dah siap. Puding karamel ni sedap dimakan sejuk-sejuk ya. Sebelum makan, simpan dulu dalam peti ais. Selamat mencuba. Selamat mencuba. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Jumpa lagi di next video. Bye.